Jap. Macam inilah senang ceritalah. Aku boleh lepaskan kau. Tapi Adam, milik aku. Terima kasih, Adam. Assalamualaikum. Saya balik dulu. Terima kasih. Pagi. Misal. Ya, bang. Ada apa-apa lagi ke? Wah, siap ada gambar awek sekali ni. Bang, ni kan gambar puteri. Takkan abang tak kenal kot? Oh, ya. Abang Harun lupalah nak bawa spek mata. Siap. Adik! Lawyer ni kata gambar ni anak arwah Pak Smart. Misa. Puji. Tak nampak nak cakap air mana tu. Kejap.